Yap, Meletup masih lagi bersama kami. Teruskan menghantar tweet anda untuk cabaran Meletup. Kalau anda tengok Aida Jebat, Zul Arifin, Remy Ishak semua main nyot-nyot biskut. Okey, tapi sekarang kita bersama pula dengan Zul Arifin dan juga Aida Jebat. Apa khabar? Lu tak sihat? Tak sihat. Kita tak sihat. Dua-dua demam. Kau macam marah. Tak sihat? Tak sihat. Sakit hati. Tak dapat nak ceria lah ni. Tak apa. Duduk mata merah pun hari. Semua-semua. Tapi tetap datang. Tetap datang. Alhamdulillah. Terima kasih banyak guys. Thank you. Mereka datang untuk mempromosikan drama terbaru. Me. Yeah. Yang ini saya ada tengok sikit-sikit lah, dia punya trailer, dia trailer dekat TV. Trailer ni tentang apa tu? Kau kelakang lah dalam cerita ni. Eh mana ada? Kau kelakang kan? Tak lama lagi lah, ganti. Eh mana pasal gila? Ganti Bang Ben. Apa cerita dia? Tentang apa? Silakan, saya bagi mate saya je lah jawab. Kenapa bos saya suka beli saya? Cantik. Dia cerita mengisahkan seorang perempuan, Nurul. Dia tak dapat kerja. Kemudian dia minta kerja jadi orang gaji. Dapat pula bos yang handsome. Apa lagi? Getar lah hati. Apa lagi? Try lah. Try lah. Dapat ke tidak? Dapat. Tak ada drama lah. Nak cerita sama awak, saya tak cerita awak. Saya pula jadi dia punya bos agak cerewet. So, dia gelar Haris. Haris Bujang watak, lah bosnya. Yes. Bujang. Bujang dan Haris digelar Mr. F dalam novel tu, Fasi. Okay. So, inilah mate saya yang sentiasa melayan. Sebab tu dah kita kahwin, Fasi. Yes. Dia cerewet sikit. Banyak. Macam mana pun banyak. Banyak. Siapa boleh tahan? Itu nampak yang tak kahwin-kahwin tu. So, cerita ni pun diadaptasi daripada novel juga. So, kadang-kadang dah banyak. Bukan kadang-kadang. Sekarang ni semua cerita pun ambil daripada novel. Lepas tu ending dia pun lebih kurang sama je. So, untuk korang punya ni ada tak suntikan yang boleh bagi kelainan kepada penonton-penonton? Ada tak? Ada. Tapi bila kita buat, bukan kita buat exactly lah macam novel, tapi kita boleh tambah lagi untuk sedapkan lagi. Nyeronokkan lagi cerita. Tak best dah bila penonton ataupun yang dah baca novel tu, dia tahu exactly what's going to happen next. Betul. Right? So, kita tambah-tambah yang tak ada lah novel tapi tak boleh bagi tahu lah. So kita nak make sure that korang tengok. And then adalah kita punya surprise. Dia kalau nak tengok surprise tu kena tengok Mad Raya. Betul. Kita akan ada Mad Raya. Sambungan daripada drama daripada tu ke? Betul. Yes. Besok kita orang punya first day untuk Mad Raya. Okay. Tally. Shooting. Tally, yes. So dia sekarang ni episode. Lepas tu Mad Raya, Tally. Yes. Kat situlah dia punya climax. Yes. Okay. Alright. Dahsyat dia ni. Dahsyat. Kita nak tengok dulu VT Maybank. Cash. Kepada anda semua. Cash is old school. Telah melantik. Cash is old school. I school. Boleh. Aku tak tahu apa dia. Cash is old school. Telah melantik Akim dan Stacey sebagai duta kempen mereka. Ini daripada Maybank ni. Jom kita tengok. Roll it. Apakah? Apa khabar penonton Meletup semua? Saya Akman Aziz dan sekarang ni saya berada di Mid Valley Convention Center sempena Sidang Media Kempen terbaru daripada Maybank yang dipanggil Cash is Old School. Dan dengar katanya Hakim dan Stacey juga telah dipilih sebagai wajah bagi kempen ini. Cash old school kita rasakan, pertamanya kalau kita buat cash macam old school lah. Mereka adalah buat dalam golongan target sasaran kita, 18-24 tahun. Dan mereka lebih mudah untuk mempengaruhi golongan yang sasaran kita, student especially, untuk menggunakan kad debit yang kita promoskan. Bersama saya merupakan salah seorang wajah bagi kempen Cash is Old School, Stacey. Apa khabar Stacey, sihat? Sihat, baik. Apa benda lah Cash is Old School ni kan? Mungkin Stacey boleh ceritakan serba sikit lah. Di mana-mana kalau kita nak pergi, kalau kan selalu kalau kita nak buat debit ke, kita nak buat ni, nak sign lah, nak tekan pin lah kadang-kadang kan. Kita swipe je. Yang bayar cash, Cash is Old School. Mungkin Hakim boleh beritahu dekat penonton-penonton meletupkan macam mana kempen ini boleh membantu mereka di luar sana untuk menguruskan kewangan mereka. Kadang-kadang kalau nak keluarkan cash, kita takut kan. Takut misalnya kata orang nampak, orang rompak. Kan? Bila kita bawa kad dia mungkin lebih mudah untuk transaksi pembelian itu sendiri. So, ramai-ramai kena ada Maybank card debit.
sekali apa-apa pun, Cash is old school sememangnya. Yes! Meletup! Uncle tu juga yang epic. Cash is old school. Dah tak ada orang bawa cash lagi mana-mana, orang pakai kad je. Betul lah. Kita pun sikit nak cerita tentang Ramadan ni. Mungkin nanti bawa kad je pasal Ramadan. Mana tahu? Eh, ada tau. Menangis pakcik jual ayam pecik tu. Eh, betul. I tengok dekat satu program pagi tadi. They mention about credit card dia yang bazar Ramadan. Swipe beli cendol. Swipe beli cendol? Ayam roti John. Belendek kat tu. Kena cendol. Swipe ketiak pakcik tu lah. Swipe. Macam ni. Swipe. Okay. Dah. Over. Okay. Bulan puasa. Bulan puasa. Biasanya aktiviti korang apa? Shooting ke ada benda lain? Makan. Meniaga ke apa ke? Orang puasa kau makan pula. Jangan kata yang di sini. Aida jebak. Bila berbuka. Okey, Aida akan selalu berada di bazar mana di bulan Ramadan ni? Saya jarang sekali lah pergi bazar. Kalau Zul? Kantui lagi. Taman Tun. Beli nasi biryani. Beli nasi biryani pukul 3. Ni dah jujur sangat. Tak puasa pula puasa ni. Malah nak bawa mit kan? Malah bawa mit. Bulan-bulan puasa, tengah jalan kat bazar pukul 4, tengah kunyah ni, kopleko. Liat-liat. Apa tu? yang liat tu. Okay, sebenarnya macam bulan puasa, bulan yang sangat mulia. Di mana bulan puasa lah kita nak lebihkan kalau nak memberi kepada orang. Sebab inilah bulan yang akan kita dapat lebih kalau kita berkali-kali ganda. The more you give, the more you get. The more you get back. Betul? Alright. So, mungkin kata akhir dari korang semua kepada mereka yang akan yang terus menyokong korang ni. Dan TV. Ajak dia orang tengok sekali Mate di bulan Ramadan ni. Silakan Aida Jebat. Okay, hai. Assalamualaikum. Jangan lupa saksikan drama Mate setiap Isnin sampai Jumaat 10 malam di Astro Ria dan Ria HD. Dan selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak kepada semua umat Islam satu Malaysia. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak Aida. Jangan ke mana-mana. Kembali lepas ni kita ada penyanyi yang cukup hebat. Dia buat lagu untuk isteri dia. No hujan selepas ini. Meletup. Spy di tangga kelima. Oi, I nak sangat tengok cerita ni sebab pelakon favorite I ada dalam ni. Jason Statham dengan siapa nama dia, guys? Rick Ford. Yes, bukan Jude Law. Oh, okay. Ah, baik. Ada keempat, Romeo and Juliet. Oh, ni Romeo and Juliet. Versi Tamil. Oh, sama je macam cerita Shakespeare tu, cuma dalam versi yang berbeza. Lain lah. Tapi kena tengok. Kissing mana mah? Mana mah? San Andreas di tangga ketiga. Semasa tayangan perdana filem ni, The Rock telah mencipta sejarah Guinness World Record kerana mengambil selfie paling banyak, iaitu 105 selfie bersama dengan peminatnya di bawah 3 minit. Wow! Dan yang kedua, Insidious Chapter 3. Chapter 3. Di mana dua yang awal dah diarahkan oleh director yang berbeza. Yang ketiga ni orang yang berbeza. Dahsyat. Ini dia juara carta filem meletup minggu ini. Baru semalam pergi tengok Jurassic World. How was it? Gempak. Amazing gempak 10.6 bintang. Gems. Tapi sebenarnya saya tertidur halfway tau. Kenapa?